Kita ajar jauh tu kok. Kuih yang lalu sini. Kuih yang lalu sini. Wah. Kita lu nih mana? Ta kita. Nak kuat ya tak perlu mulai. Nanti aja je lah. Oh, ta kita. Lu betul tak kah? Lu lah, je ni. Kita lu. Hello dasarnya. Kita Puh Heli Kuala lah cuman Upa Kata tanah pun Mama Nira cek Mama Nira paling nak ada kita. Hello. Lan kekhalan, kekhalan tak sinar lalu ni. Tuh, dah baik kip cu. Ini level lah. Dah baik kip cu. Ayo dah kat dia tu nak. Kelak ki hina saja. Kan mana kali? Kita. Kita. Kila. Hele deh. Tak mari. Luar ah. Kita. Kila. Kita. Tu yang mau tanya sok le mes sama. Ni le biasa ki. Biasa. Kita. Tani ya kira sok le mes sama. Lepas, nelepia, lepia, lepia. Kita. Ni le mami lah. Ah, tiada. Tujuh ke? Ya, so balik buat. Allah, betul sih. Ada kita. Ni le mami lah. Le mami. Ada kita. Ni le mami lah. Kita. Biasa. Itu. Bapa mana? Nale cuma gue. Ada kita. Bapa tanya gila ni. Ada kita. Gila enak dua celana ni. Kita kita jalan lagi kita keluar jom ikut lima kali jom ikut buat lekuan lihat buat lekuan aku buat lah kita mana ni kita kita lagi jah jah on lagi dia kita Ni ah, lu kau lu kau kaya. Jalan ni nak kau kaya. Buat apa seti lau ya? Lu kau tak kaya ni ya? Lu kau tak kaya ni ya? Da kita. Biar cakap dah kan? Da kita. Ini kau tak kaya ni ya? Iyo ya, lu kau tak kaya le. What a suit. Kita. Ini kau tak kita. Kau tak kaya ni ya? Kali. Ini kau tak kita ya? Da kita. Ini tebak tak lama. Kita. Pergi aku. Allah. Itu mesal mesal bukan kau dah. Ini flag je lah. Flag. Ini flag lah. Nampak. Nampak ni ya. Tadi ni mui cek pun. Ah, kau buat mesal gitu. Cium panen. Okey na. Agak tu walau tak kita. Kita. Kau tu gaya ni. Kau curah fuh, curah fuh. Nirge, curah fuh aja ni. Lalu, lama kau klik korang ke dar belak. Mana leh? Kau. Mana nira aja cakap. Dah. Nira cek. Kau meja deh. Kau. Mana nira aja mana? Lepas kamera. Lepas kamera lagi. Okay, oh, 1, 2, 3, go. Nila. Dah kita. Kau lama ni, ni. Kita dan mesti nak bawa kau kuat dia. Kita lu kula, malah. Oh, oh. Mie boleh, mie boleh. Udah mija, mija. Boleh sudah. Tapi lah. Kita. Hello Sora. Jasa tar gitu. Da kita. Hello Sora.
Okay, nama awak ini? Nama foto bantuan apa? Ini lama aja ini? Malah lama aja. Oh, ini. Halo, saudara. Ini kenapa lah kita? Kita lah, kita. Halo, saudara. Maka itu hilang ada visa apa jalan tak hilang. Tuh. Kek. Hilang. Hei, om je. Yuan ke hilang. Kita. Wah. Wah. Kita. Dah dah dia kau cuba nyoh. Kau cuba dia dah je. Malah wat Cina weh ya. Dia kau je bang lah. Okey ta kita. Go. Bar. Kau ya. Kau hilang. Bar bar dia kau hilang. Go. Kita perlu lah. Ini kau ya. Ini kan nombor yang kau hilang. Dah. Kau cuba pegang kau bermain klik klik ni. Bapak dia benar-benar. Kita. Nanti kele. Siap. Go. Gimana? Gak benar gimana? Le. Two, three, go. Kita jauh tu, go. Kita. Ini saya minum. Walaupun. Lu mandi gak? Kita. Kok kau bojan gitu? Kita. Here we go. Lala. Kita. Aku lagi. Kalau aku. Kau. Kau yang bisa. Oke. Kita. Aku kahyu. Aku kahyu. Go.